Okey, Dr. Azlina. Jadi saya nak tanya, sebenarnya kan doktor, dalam kehidupan kita seharian ni, boleh guna cotton bud ke tak boleh doktor? Kalau tak bersihkan guna putih kapas, nanti telinga kita kotor berminyak. Kalau guna, doktor kata boleh bocorkan gegendang telinga pula. Jadinya macam mana ni doktor? Nak guna putih kapas ke tak nak? Okey, kalau dia sebenarnya telinga kita ni malah dia kita tak perlu pun nak bersihkan. Maksudnya dia tak payah nak bersih 100% sampai cuci licin kat dalam tu lah. Ha, so kalau rasa macam berair atau lepas mandi kan, pakai tisu, pakai towel, pakai jari. Yang penting pakai jari malah. Sebab jari kita dia tak boleh masuk dalam. Dia cuma lap kat luar je. Tapi macam mana pula dengan penggunaan macam safety pin ataupun klip rambut kan yang orang gunakan, dia kata tak boleh pergi jauh daripada putih kapas tu, macam tu boleh ke doktor? Dia not advisable lah sebenarnya tu, sebab dia satu bila kita dah start korek tu dia rasa shock kan. So dia tolak dia makin lama makin ke dalam. So banyaklah dia punya kesan yang tak elok dia. Okey. Salah satunya kita macam tolak apa? Kita tolak wax tu masuk makin lama kita simpan sikit-sikit ke dalam kan. So jadi padat. Okey. Tapi sebenarnya doktor, perlu ke kita keluarkan ataupun clearkan wax itu ataupun boleh tinggalkan? Contohnya kalau 5 tahun tak kurik telinga, tak apa ke? Tak apa. Selagi dia tak mengganggu awak tak apa. Sebenarnya tak perlu pun sebab dia memang auto cleansing, sifat tahi telinga tu dia akan keluar. Lagi-lagi pun tahi telinga tu dia cuma dekat luar je sebab one third of the ni kan kernel tu kat outer one third tu je yang dia hasilkan tu telinga. Dan dia akan move out lah. Okey. Macam doktor ada sebut auto cleansing tadi, iaitu telinga mampu membersihkan ruangnya sendiri. Macam mana mekanisme itu berlaku doktor? Itu dia sebenarnya kejadian Allah kan. Dia benda dah jadi dari asal. So sifat kulit tu dia ada movement dia keluar lah. So basically wax tu dia akan jatuh keluar. Lepas tu kadang kita nampak telinga orang tu kotor kan kat luar, macam nampak ada sikit-sikit tu kan. Tapi sebenarnya dalam tu bersih orang tu. So dia tak mengganggu, so tak ada masalah. So you just wipe the ear pakai jari saja. Okey, faham.